Assalamualaikum guys. Selamat bertemu kembali dalam YouTube channel saya. Hari ini guys, ya yeah, kita nak review Modena Z500 uh, dengan tanda harga yang bagi saya sangat-sangat berbaloi sangat-sangat mampu milik. Yeah. Even harga motor-motor 1 pun orang dah boleh lawan dah sekarang. Iaitu yang standard ni guys. Ah uh, yang standard ni dijual pada tanda harga 27,100 ringgit saja guys. Ha uh, ini tu varian standard. Maka lah untuk special edition pula dijual pada tanda harga RM29,100 dan ini yang bakal korang dapat. Tapi sebelum tu kalau korang berminat dengan motor ni, korang boleh datang ke Kawasaki Star Korang boleh contact dengan kawan saya, Mr. Aboboi. Oh Nombor telefon, alamat saya ada sediakan dekat bawah. segi reka betul ya kalau kita tengok uh, reka betul dia memang cukup-cukup cantik so jom kita tengok daripada jauh dulu ok so ni reka betul dia macam ada dah cantik tak? haha <laughs> ok so jom kita pergi aa, lebih dekat lagi untuk dia punya bahagian atas ni kita boleh nampak ada side mirror so macam biasalah untuk motor-motor naked dia akan melekat dekat handlebar macam ni alright and dekat bawah ni kita akan nampak dia punya windshield and then aa, heat lamp dia heat lamp dia ni adalah heat lamp generasi Uh, terbaru untuk keluarga Z yang mana dia mirip kepada Z900 ha orang tengok lampu dia macam ada uh, cantik tak ha macam ada mata yang memandang cuma uh, motor ni dia tak ada lampu DRL bila korang on saja switch lampu dia akan terus hidup so jom kita tengok lampu jauh dia pula uh, ini lampu jauh dia lah okey so uh, untuk yang special edition ni dia menggunakan lampu fully LED nanti saya akan bandingkan juga Uh, kedua-dua motor ni, uh, sekejap lagi akan bandingkan yang standard dengan special edition dan membawa ke bawah uh, dia menggunakan telescopic fork, uh, padanlah dengan harga dan juga kelas motor ni uh, motor ni adalah kelas uh, middle class, <coughs> entry level Ini dia datang dengan single disc berukuran 310mm ABS dual channel dan dia punya uh, caliper, dia menggunakan caliper pada nissin, uh, two port caliper semi floating dan tayar dia dia menggunakan Sport Max saiz tayar hadapan menggunakan saiz tayar 110 70 or rim 17. So kalau pakai motor ni aa, tak payah ganti terus boleh pakai dan untuk Sport Max ni dia punya ketahanan tayar tu lagi tahan lama lah dia lebih kepada aa, Sport Touring punya tayar lah. Alright. So membawa ke bahagian tepi. Aa, so kita boleh nampak lah dia punya cowling memang cantik, menajam macam ni dan untuk yang special edition ni dia datang dengan under calling sekali. Ha, so memang cantik lah guys. Eh motor ni pada tepi Dia nampak slim dan seakan-akan macam motor 250 saja guys. Alright. So ni reka bentuk dia. Dan kita nak tengok dekat bahagian atas ni. Motor ni memang nampak slim lah. Oh tengok lah. Ni kalau masuk bandar ni ada ngam lah. Ha, yang senang nak bawa. Ha, berat motor ni pun ringan guys. 168 kg je. Macam motor 250 je berat dia dan lampu belakang dia macam ni, uh, dia macam uh, ZX6 punya lampu alright, so lampu uh, ekor dia macam ni, uh, lampu ekor pula, ni lampu signal dia dan ni ekor dia and so untuk saiz tayar belakang, 150 70 rim 17mm uh, Sport Max juga, tayar ni memang sedap untuk pakai jalan-jalan uh, jauh lah uh, untuk touring memang sedap and dekat and belakang dia datang dengan uh, single disc Uh, tu port caliper daripada Nissin auto system suspension pula dia menggunakan monoshock uh, so jenis yang boleh preload punya lah ok so dia jenis yang uh, mendegak punya bukan jenis yang melintang okay. dan dari segi exhaust dia macam ni nampak standard tapi agak sporty jugalah and bunyi dia memang lembut sikit lah macam mesin jahit sikit lah kalau korang nak lagi sedap kena ganti yang aftermarket punya exhaust lah dan ini pandangan dari sisi sebelah kanan alright dan kita nak membawa balik ke hadapan Oh, wih, cantik guys Yang special edition ni cantik guys Sebab dia punya frame dengan dia punya rim warna hijau oh, nanti kita akan buat perbandingan juga Antara kedua-dua motor standard dengan special edition Dan inilah reka bentuk keseluruhan motor ni Macam ada ngam ke tak ada ngam? Ha, bagi saya, saya memang peminat motor naked. Jadi bagi saya memang handsome lah. Motor ni kategori yang handsome lah. Tak tahulah pendapat korang macam mana. Cuba komen dekat bawah. Dari segi enjin dia, yeah, motor ini sebenarnya dia share platform enjin dengan dua lagi sepupu uh, dia lah, iaitu dia ada Ninja 500 dan juga Eliminator 500. So, motor ni actually dia new platform daripada uh, Kawasaki yang mana dia menggantikan enjin 400cc yang mana sekarang ni sudah dikuasakan dengan enjin uh, parallel twin bersara 451cc, uh, enjin Dodge dan juga dia ada 8 valve the injection elektrikul yang mana motor ni mampu menghasilkan kuasa sekitar 45 horsepower dan juga, juga 42.6 Nm of torque dan, dan motor ni juga turut didatangkan dengan assist NC flash bagi menyedapkan penukaran gear korang cumanya dia tak ada quick shifter uh, juga dia tak ada traction control lah sebab motor ni adalah motor beginner so dia just bagi benda-benda basic tapi motor ni dia datangkan dengan dual ABS so, dari segi prestasi atas jalan ya kombinasi berat badan motor ni dan juga tok motor ni uh, memang sangat-sangat matching dan sepadan lah yang mana untuk tok dia 42.6 berat dia cuma 168 kg dah berat macam motor 250 cc so dengan tok juga berat macam ni motor ni memang sangat-sangat best dan sedaplah untuk kalau korang nak bawa dekat dalam tau nak maneuver nak mencelok-celok memang tak ada masalah dan untuk long distance pun bagi saya tak ada masalah sebab dia punya uh, ref dia tak adalah begitu tinggi and orang akan lebih more santai untuk bawa motor ni dekat highway ah uh, cuma dia punya speed dia tu tak begitu garam sangat lah itu saya rasa dia boleh sampai sekitar 185 ke 190 kilometer tapi dia agak slow sikit ataupun lambat sedikit dah sampai macam sepupu dia aa, Ninja 500 sebab yang ini bersih naked kan, so dia punya aerodynamic kurang sedikit daripada Ninja 500 dan mesti ada golongan baik beli yang cakap baik beli ZX aa, 25, aa, dia punya Uh, power dia pun lebih kurang uh, dan juga speed dia pun lebih kurang uh, korang hanya tahu untuk ZX25 top dia lebih kurang dalam 22 Uh, Nitro meter of top saja, So, motor ni dia ada 42 tau. Hampir dua kali ganda. So, kalau daripada starting tu, oh, pick up memang yang ini lagi pergilah, dan motor ni ringan lah ha, dia lagi ringan daripada uh, ZX tadi dan kalau kita bawa dekat dalam town pun memang motor ni akan pergi dulu lah even dekat dalam town ataupun dekat jalan highway dan kalau korang nak capai uh, top speed untuk ZX korang perlu capai uh, high RPM dia lah itu sekitar dalam 13,000 RPM so engine memang comfort akan lagi mengeram dan juga akan straighten sikit lah agak macam maksa sedikit lah untuk capai top speed yang lebih kurang sama dengan motor ni dan untuk motor ni pula dia lebih relax dan juga santai iaitu dalam 6000 8000 dia dah sampai uh, speed pada 18 ke 19 so itu beza dia lah so riding experience pun ada beza uh, dari segi pick up pun ada beza uh, dan juga experience yang paling penting tu riding experience dia lah memang ada beza lah daripada saya so itulah jawapan saya pada bike value so siapa-siapa yang ada license B-Full uh, orang ada Budget dalam sekitar yang lingkungan ni Bawah RM30,000 Tak nak beli motor Enforce Nak beli motor-motor yang Big Japan yang lain Agak mahal Maka inilah jawapan dia guys Harga murah Saya rasa dia punya performance Agak balance Di antara dia punya torque Dan juga dia punya horsepower lah Agak balance Dan tidak begitu overpower Sesuai untuk korang bawa motor ni Pergi daily commute Pergi balik kerja And kalau korang nak Uh, ride on weekend pun memang tak ada masalah Untuk pakai motor yang macam ni So itulah seber sikit uh, pendapat saya Pasal prestasi enjin motor ini Okay guys so sekarang kita nak bandingkan Di antara varian standard dan juga varian special edition Apa yang berbeza Yang pertama sekali dari segi hargalah Untuk varian standard dijual pada harga RM27,100 uh, So dia murah berkurang RM2,000 Manakala untuk varian special edition pula Dijual pada tanda harga 29000 RM100. So apa perbezaan pertama yang ketara dari segi dia punya warna? Ah untuk warna aa, standard dia datang dengan warna dengan dengan, aa, metallic matte grey. Ah so dia macam ada kala kala matte sikit. Ah manakala untuk varian special edition datang dengan aa, metallic moon dust grey. So apa perbezaan di antara kedua-dua warna ni? Ah ada lagi perbezaan yang ketara. Yang pertama dari segi dia punya rim dan juga frame. Ah frame motor ni dia menggunakan warna Kawasaki uh, yang original iaitu warna hijau uh, warna hero dia lah dan kalau kita tengok kombinasi uh, warna ni dia lebih dekat kepada abang besar dia iaitu ZH2 uh, so color dia lebih ke arah yang itulah even sticker dia pun strip dia korang tengok uh, dan color-color dia ni pun memang, memang varian special edition ni lagi nampak menarik uh, korang tengok Ah, uh, manakala untuk yang warna standard ni, ah, uh, dia datang dengan color, ah, uh, banyak color hitam ni juga. Ada sikit-sikit color grey and dia punya rim pun datang dengan uh, warna hitam. Dia punya frame pun warna hitam and dia punya body pun nampak uh, ataupun stiker dia pun nampak lebih pada warna-warna hitam lah. So, itu perbezaan yang pertama. Okay, so perbezaan yang kedua ah, uh, dari segi kosmetik juga, itu punya radiator. Untuk radiator special edition, radiator warna hitam. Maikala untuk yang standard aa, datang dengan radiator warna silver yang biasa macam ni and ada lagi beza macam dekat SE ni dia ada cowling ok ada cowling yang macam ni aa, so nampak engine tu lebih terlindung lah And, aa, dan juga cantik eh kombinasi aa, dia punya Cowling dengan body motor ni mereka kalau tu barang standard dia tak ada aa, dia kosong togel saja. tapi bagi saya kalau korang beli Uh, yang baris sini ni korang boleh tambah lah sebab nut semua, lubang nut semua ada. Tinggal uh, tambah sajalah. Okay, so perbezaan yang ketiga dari segi dia punya lampu lah. Kedua-dua motor datang dengan lampu uh, main headlamp dia, LED lah. Okay, so ini untuk varian uh, SE, ini untuk varian standard. Okay, So, varian standard pun datang dengan lampu LED. Cuma untuk varian standard ni, ah dia punya signal saja datang dengan lampu halogen sama eh depan dan belakang. Manakala untuk varian ah SE, dia datang dengan lampu fully LED. Ah signal dia LED. Manakala untuk standard halogen lagi. Begitu juga dengan lampu belakang. Aa, rear lamp dia untuk standard dia menggunakan lampu LED tapi signal saja menggunakan halogen uh, manakala untuk varian uh, special edition SE fully LED uh, tengok ekor dia pun ekor pula signal ekor dia pun uh, nampak lagi cantik lah alright so apa lagi perbezaan dia yang lain Ah, uh, dari segi meter lah Okay. So, untuk varian standard ni, dia datang dengan meter digital yang biasalah. Uh, so, ini segala information yang ada kat sini. Dia lebih kurang saja information yang ada dekat uh, varian SE. Boleh connect juga dekat smartphone. Kalau tengok, ada uh, uh, site untuk connect dekat app. Korang boleh sambung dekat smartphone korang melalui dia punya app. Uh, itu orang yang application lah. Okay, Manakala untuk varian SE ya, yeah, Dia datang dengan TFT meter ha, uh, So ni lagi nampak cantik dan kemas lah uh, Segala informasi dia letak dekat dalam satu skrin uh, So lagi smart Dan sama juga dia boleh sambung dekat smartphone Melalui app dia iaitu Radiology Application Okay so lain-lain benda Saya rasa semua benda sama Tak ada, tak ada yang berbeza Hanya itu saja yang uh, nampak perbezaan dia lah Okay so Nampak kurang mana lagi berbaloi aa, antara varian standard aa, ataupun varian yang SE SA. Bagi saya, untuk saya, saya lebih pilih kepada kosmetik lah aa, Bukan kepada apa yang ada kat motor ni Saya tak kisah pun dia pakai halogen Tapi saya lebih kisah dengan body motor ni cukup lawa Kombinasi grey dengan aa, warna hijau dia, warna green Korang tengok memang cukup-cukup cantik lah untuk varian SE ni aa, Dan juga ada TFT meter lagi Bagi saya tambah RM2000 saya tak mensalah tapi mungkin ada juga yang minat dengan tema dark aa, tema Batman orang kata nah semua nak kali hitam maka korang boleh ambillah varian yang standard ni ah varian standard ni harga-harga motor enforce je guys murah gila RM27,100 ringgit saja guys mana satu pilihan korang Orang saja yang boleh jawab dari segi berat badan motor saya dah cakap tadi, berat badan dia memang sangat-sangat ringan, iaitu 168kg, Dan macam motor-motor 250 dah dan kapasiti tangki dia adalah 14 liter, bagi saya okey saja untuk kelas 500cc entry level yang macam ni, mana kela seat height dia, saya suka dia memang sesuai dan juga family friendly kepada orang Asia, macam kita ketinggian Asia macam saya ketinggian 1 6.8, aa, memang sangat-sangat senang dan juga sangat-sangat best naik motor ni, sebab kaki boleh cecah habis, cuma jengkel sedikit sahaja, aa, saya rasa even perempuan pun memang boleh bawa lah motor ni sebab dia tak begitu tinggi guys, and dudukkan korang ke uh, handle, uh, macam ni, even dia pakai uh, handlebar, tapi handlebar dia tidak begitu nampak tinggi sangat handlebar dia agak macam rendah sedikit tapi tidak begitu menunduk sangat so Handlebar macam ni cili sangat best untuk main dekat dalam bandar. So memang saya rasa memang motor ni kita untuk main uh, daily commute, daily uh, use dan sekali-sekala nak jalan-jalan jauh memang tak ada masalah lah. Dan korang punya kedudukan kaki uh, macam ni, uh, bagi saya sangat-sangat selesa uh, untuk motor ni. And dia punya body ni pun kalau masa saya, uh, masa nak naik tadi nak alihkan macam ni kan. Uh, nak tegakkan motor memang cukup-cukup ringan lah. Uh, jadi kalau korang tengah cari motor, Uh, middle class, baru nak belajar middle class ni motor yang sangat-sangat sesuai dan juga kepada otak-otak yang dah ada motor besar nak pakai hari-hari uh, nak pergi balik kerja dan juga nak senang mencelok dekat dalam bandar inilah jawapannya guys otak-otak uh, dengar ni, ini motor yang sesuai uh, tak begitu laju tapi ada pick up dan juga ada power yang cukup untuk masuk dekat dalam bandar jom saya belanja bunyi motor ini So ni bunyi idling dia Jom kita rem sikit motor ni Okay guys, so sampai di sini saja review saya pada kali ini untuk Modenas Z500 so mana satu pilihan korang antara varian standard yang dijual pada tanah harga RM27,100 ataupun uh, varian SA RM29,100 mana satu pilihan korang korang saja yang boleh jawab macam saya saya dah bagi jawapan saya memang minat gila dekat colour dia saya suka dekat cosmetic finishing yang ada pada Warrior SE Okay so apa-apa pun jawapan di tangan korang jadi sekiranya kalau korang berminat dengan motor ni korang boleh datang ke Kawasaki setapak nombor telefon alamat saya dah sediakan kat bawah dan korang boleh contact dengan kawan saya Mr. Boy dia akan bantu korang lah dari segi macam mana korang nak beli cash nak beli loan aku ah, korang boleh bincang dengan dia ok so assalamualaikum pada tu Abang Zan korang jangan lupa untuk like video aku share and subscribe see you on next video bye bye ah, nanti jumpa saya dekat Malaysia Auto Show guys ok